Persoalannya, bolehkah kita menggunakan elektromagnet untuk melancarkan sesuatu objek? Hai, saya Raihan, seorang communicator sains daripada Petroscience, The Discovery Center. Pelancar gegelung besi ini menggunakan konsep elektromagnet untuk melancarkan gegelang besi dengan menggunakan pelancar tube. Kita hanya perlu memutar dinamo ini yang akan menjana tenaga elektrik. Tenaga elektrik yang sudah dijana akan disimpan di dalam kapasitor. Apabila kita menekan butang ini, ia akan melepaskan tenaga elektrik yang tersimpan dan menghasilkan dua medan magnet yang akan menolak antara satu sama lain dan melancarkan gegelung ke atas. Kapasitor merupakan komponen analog elektrik yang boleh mengumpul dan menyimpan tenaga elektrik. Apabila arus terus yang dihasilkan daripada dinamo mengalir ke dalam kapasitor, ia akan menyimpan tenaga elektrik tersebut dan dilepaskan ke pelancar. Tiub pelancar yang dililit dengan wayar di sekelilingnya akan menjana medan magnet apabila arus elektrik melaluinya. Elektromagnet kebanyakannya boleh didapati dalam pelbagai perkakas elektrik seperti kipas dan dapur induksi. Elektromagnet dalam log elektrik juga digunakan dalam proses pencarian minyak bagi mengukur jumlah hidrokarbon di dalam liang takungan bawah tanah